Hello TEKGILASQUAD, Jeffrey speaking here. Alhamdulillah, hari ini saya dapat unbox salah satu flagship phone dari Xiaomi, iaitu Mi 11. InsyaAllah nanti saya akan juga unbox dan review adik kepada phone ini, iaitu Mi 11 Lite. Mi 11 telah dilancarkan di Malaysia pada 13 Mac 2021. Slogan untuk Mi 11 ialah Movie Magic. Phone ini direka khas untuk peminat filem kerana ia mempunyai gabungan hardware dan cinematic software seperti movie filters untuk digunakan. Jika dibandingkan dengan adiknya, perbezaan mereka agak banyak. Contohnya SoC, tawaran storan dalaman, saiz paparan dan lain-lain lagi. Di depan kotak, ia dicetak dengan perkataan 108MP kamera, 5G connectivity dan sound by Harman/Kardon. Di dalam kotak, ia ada warranty card, user guide, USB-C ke 3.5mm audio adapter, TPU casing, kabel USB-C dan charger 55W. Ada dua variasi untuk Mi 11 dan harganya bermula dari 2,799. InsyaAllah nanti saya akan letak link di bawah untuk rujukan bosku. Berat phone ini adalah sekitar 197 gram, sama dengan Redmi Note 10 Pro. Dari segi bahan binaan, skrin depan ialah kaca yang curve dengan protection paling hebat dari Corning, iaitu Gorilla Glass Victus. Bahagian belakang diperbuat daripada kaca yang curve dan mempunyai matte finishing. Perlindungannya ialah Gorilla Glass 5. Dari segi frame, ia diperbuat daripada aluminium. Di sebelah kanan ada butang kuasa dan pelaras suara. Di sebelah kiri tidak mempunyai sebarang butang. Di sebelah bawah ada slot card, lubang USB-C, mikrofon dan grill pembesar suara. Dan akhir sekali di bahagian atas ada IR blaster, mikrofon dan grill pembesar suara. Sistem storage yang diperlukan ialah 14.85GB dan jumlah storan yang boleh digunakan ialah 241.15GB. Kepada peminat dark mode di luar sana, Mi 11 ada menyediakan fitur ini. Phone ini menggunakan dual SIM slot. Bosku boleh letak 2 nano SIM pada masa yang sama. Tapi malangnya ia tidak mempunyai micro SD slot. Pengimbas cap jarinya adalah jenis optical yang terletak di bawah skrin. Mi 11 tidak mempunyai LED notifikasi yang biasanya terletak di bahagian atas skrin. Untuk skrin, ia bersaiz 6.81 inci dan menggunakan panel AMOLED. Refresh rate boleh capai setinggi 120Hz. Seperti yang saya sebut sebelum ini, skrin ini menggunakan Gorilla Glass Victus, tawaran perlindungan terbaik dari syarikat Corning. Mi 11 juga menawarkan always on display tanpa penggunaan bateri yang banyak kerana ia menggunakan paparan AMOLED, bukan LCD. Lensa kamera belakangnya sangat menonjol dari badan phone, jadi ia tidak dapat baring dengan rata atas permukaan seperti meja. Kamera belakangnya ada 3 lensa, iaitu lensa utama, ultra wide dan telemacro. Kamera depannya ialah 20MP dengan aperture 2.2. Mi 11 sokong Google Camera, tapi bosku kena cari versi GCAM yang serasi dan stabil. Untuk PUBG Mobile, phone ini boleh sokong sehingga smooth graphics, extreme frame rate dan juga Ultra HD graphics. Phone ini boleh dijadikan sebagai Wi-Fi hotspot agar orang lain boleh sambung dan guna internet bersama. Selain itu, phone ini sokong Wi-Fi direct yang sangat berguna untuk transfer file seperti gambar. Mi 11 menggunakan versi Bluetooth yang baru, iaitu 5.2. Phone ini tidak mempunyai wireless charging tetapi sokong NFC. Selain itu, ia sokong USB OTG, jadi bosku boleh sambung ke pen drive, mouse, keyboard dan lain-lain lagi. Untuk OS, Mi 11 menggunakan Android 11 dan UI-nya ialah MIUI 12. Sekarang saya akan tunjukkan beberapa screenshots dari phone ini.
Seterusnya, mari kita lihat pada keputusan benchmark. Jadi itulah video unboxing untuk Mi 11. Kalau bosku nak tonton video reviewnya, jangan lupa subscribe ke channel Tech Gila. And I'll see you guys in the next video. Ciao!